Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saya adalah Haji Yusuf bin Haji Arsyad, Imam Quriyah Kampung Teluk Bulang. Juga menasihatkan sikit sebanyak kepada anak-anak Quriyah, hendaklah terikut apa yang diarahkan oleh pemerintah di atas kita sini. Ini adalah satu ujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Yang mana ujian Allah itu kalau kita bersabar, dapatlah kejayaan kita. Pihak pemerintah dia bagi macam-macam kepada kita. Bantuan-bantuan kepada semua ayat-ayat dari Kedah ni, semua satu Malaysia ni dia bagi bantuan. Oleh itu dalam bantuan-bantuan tu hendaklah kita ni bercermat jimat, sama ada barangan ataupun daripada duit kupang. Kesusahan kita ini, penyakit yang kita duk tanggung pada hari ini, bukan tentu lagi kata bila nak berakhir. Hendaklah kita taat apa yang disuruh oleh pemerintah. Kerana Tuhan berfirman, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Hendaklah aku taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada pemerintah. Itu arahan Allah kepada kita. Oleh itu, hendaklah kita taat